senarai yang di dalam video saya 3 hari dulu tu acah-acah je minggu ini. Dan 120 ahli parlimen termasuk dari beberapa parti, senarai dia I have here, 5 muka surat I have all, yang telah dihantar kepada Istana Negara. These are the 5 pages ya. Kesemuanya 120 ahli parlimen. This is the list. The list ni ada 120 SD, 120 surat sumpah yang telah disembah ketuanku. Hari itu, 3 hari dulu saya telah mendedah satu senarai. Itu bukan senarai dia. Senarai yang di dalam video saya 3 hari dulu tu acah-acah je. Itu boleh dikatakan gambar hiasan, not the real list. Dan senarai ni, senarai 121 nama ni, saya belum dedah lagi. Saya belum keluarkan lah. Dan saya tidak akan keluarkan kerana saya tidak mahu mengganggu siasatan polis. Please subscribe my channel. Thank you.